اليمن والى والى ارواح ساداتنا الخلفاء الراشدين ساداتنا ابي بكر وعمر وعثمان وعلي بن ابي طالب وسائر صحابه رسول الله اجمعين والى ارواح ازواج رسول الله الطاهرات امهات المؤمنين وخصوصا الى روح سيدتنا خديجه الكبرى وعائشه الرضاء والى روح سيدتنا فاطمه الزهراء وولد وولديها الحسن والحسين وذريتهما الجميع وإلى أرواح أئمة المجتهدين والعلماء العاملين وصوفية المحققين وأهل الذكر والتوحيد ومشايخ هذه الأمة وخصوصا إلى روح سيدنا الإمام الراغب الأصفهاني وأصوله وفروعه وذوي الحقوق عليهم أجمعين وإلى روح سيدنا المهاجر الله أحمد بن عيسى والفقيه المقدم محمد بن علي بعلوي وإلى روح سيدنا الإمام قطب الدعوة والإرشاد وغوث العباد والبلاد الإمام عبد الله بن علوي بن محمد الحداد وإلى روحي الشيخ العلام أبي بكر بن شيخ محمد بن عمر الملة الحنفي الأحصائي وأصولهم وفروعهم وذوي الحقوق عليهم أجمعين بأن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وصحبه وسلم بسر الأسرار الفاتحة Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kitab yang pertama adalah kitab Tafsirul Nasyatain wa Tahsil As-Sa'adatain. -ta Oleh Imam Ar-Raghib Al-Asfahani dan kita kali terakhir masih lagi membicarakan bab ketiga pada membicarakan tentang <coughs> segala unsur yang daripadanya Diciptakan manusia dan telah kita bahaskan pelbagai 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 istilah yang dirujuk dalam Al-Quran merujuk kepada perbezaan fasa-fasa perkembangan manusia tanah liat kita katakan tanah lumpur sampailah kepada tanah yang umpama tembaga yang telah telah uh, jadi dan kemudian <tuh> Uh, sesuai dengan firman Allah Subhanahu wa taala ثم انشأناه خلقا اخر yakni bagaimana Allah tumbuhkan daripadanya hidupan yang lain yaitu sesudah ditiupkan roh kepadanya dan dibahaskan juga tentang uh, bagaimana dikatakan bahwa manusia semuanya datang daripada tanah sedangkan yang diciptakan daripada tanah adalah sayyidina Adam alaihi salam dan uh, bagaimana ar-ragib al asfahani <coughs> Menyatakan dua pendapat berkenaannya yang pertama yaitu oleh kerana Nabi Adam diciptakan ya lamma khalaqa adam min sulalah min tin fa auladuhu oleh kerana ia dicipta daripada uh, sulalah yani daripada pilihan terbaik the choices daripada segala tanah dan galian maka anak cucunya juga dinisbahkan sedemikian dan keduanya kedua adalah merujuk kepada pertumbuhan janin dalam rahim ibu Ya, dan daripada segala makanan dan nutrisi sumber nutrisi ibu tersebut yang datang daripada yang ini yang ini kuah itu akhirnya uh, berpuncakan dari daripada tanah juga sama ada melalui uh, tumbuhan ya, seperti sayur-sayuran dan makanan daging-daging dan sebagainya itu Allah wahai Baidan al-insan. Ya, jadi kita sambung hari ini. Alal al haqiqah min sulalatin min tin pada hakikatnya manusia itu memang tidak boleh dinafikan adalah tercipta ya, daripada zahirnya, daripada sulalah, daripada pilihan yang terbaik, daripada saringan, saripati yang terbaik, daripada tanah. Wa'ala hadha dan itulah Nabi Allah pun isyaratkan dalam Al-Quran, anna sababnal ma'a sabbah, kamilah yang mencurah-curahkan air daripada langit, dan kemudian kamilah yang memecahkan bumi yakni demi dapat tumbuh fa fiha habba dan kami tumbuhkan daripadanya akan segala tumbuhan dan daripada dan daripada jenis-jenisnya termasuk inam yaitu buah anggur dan lagi Allah Subhanahu wa taala berfirman walaqad dan tentulah telah kami ciptakan manusia itu daripada daripada saripati tanah lihat Kemudian kami pun letakkan ia, tempatkan ia selaku janin di dalam suatu penempatan yang teguh, yang kukuh, iaitulah rahim ibunya. Lagi Allah Subhanahu Wa Taala nyatakan, Kalak aku minturabin, tu meminut fatin. Kami ciptakan kamu daripada tanah dan kemudian sesudah itu, yakni secara generasi kamu diciptakan pula daripada nutfah, daripada nutfah, iaitu gabungan ya, gabungan gamu saripati daripada ayah dan saripati daripada ibu prinsip kehidupan dari ayah dan prinsip kehidupan daripada ibu maka Allah Subhanahu wa taala ya pada wajah ini kita boleh katakan ya, pada sisi ini ya, itulah yang menyatakan manusia datang daripada turab lagi Allah Subhanahu wa taala menyatakan wa min ayatihi dan daripada tanda-tanda keagungan dan kebesarannya adalah bahawa kamu diciptakan daripada tanah dan kemudian kamu menjadi manusia yang uh, tersebar luas, yang tersebar luas, yang beranak pinak, eh, Basharun dan Tashirun, wafiy akar dan dalam ayat lain uh, manusia diciptakan daripada tin, daripada tanah liat, kemudian keturunannya pula diciptakan daripada uh, sulalah min ma'in mahi. dijelaskan, keturunan diciptakan daripada daripada saripati air yang hina, air air yang hina, wah ana bil insan jadi insan yang dimaksudkan dalam ayat ini yang diciptakan daripada tin itulah sayyidina adam alaihi salam oleh itu dikatakan thumma dan kemudian kami datangkan keturunannya fakta saraha 'ala nutfah dun al mabda al awal alladhi huwa turab maka di apa disimpulkan atau di uh, dimudahkan ya, uh, proses uh, penyebaran daripada angkatan kepada angkatan yang seterusnya ya, dengan merujuk kepada nutfah ya, dan tidaklah seperti ciptaan yang pertama yaitu daripada tanah. Taib. Wa inna ma dzakara hadhihi al-mabadi' mutafarriqah li hikmati iqtadat takhsisu dhikruha fi mawdi'iha alladhi dzakaraha fihi wa laysa syarh takhsis dzikr kullu wahid min dhalika fi mawdi'ihi mimma yalik hadzal kitab. Dan uh, diceritakan uh, yakni secara secara umum ya, beber, uh, beber, apa beberapa fasa ini Uh, bukanlah secara uh, uh, bukanlah secara terperinci dan mendalam sebab itu bukanlah tujuan utama daripada karya ini hanya untuk kita mendapat gambaran ya mendapat gambaran tentang faham insan ya faham insan daripada al-Quranul Al Karim babur rabi' ya bab seterusnya fi zikri uh, pada menyatakan uh, asyik ya, beberapa kuah ya, beberapa kuah beberapa Uh, daya, beberapa kelengkapan yang terdapat atau yang terhimpun pada diri insan. Taib, Kata Al-Imam Ar-Raghib Al-Asfahani rahimahullah, al-insan itu qad jumi'a fihi quwal 'alam. Pada insan itu terumus padanya segala kelengkapan dan segala sistem yang terdapat pada alam. Wa aujada wa ujida ba'da wujudul asya' allati jama'at Fihi dan dia diwujudkan. Ya ini segala kelengkapan itu sesudah segala segala wujud sesuatu itu terhimpun pada dirinya. Oleh itulah Allah Subhanahu Wa Taala nyatakan dalam Al Quran secara isyarat Aladli Ahsanakul Lashayin Khalakah. Ia yang menyempurnakan segala ciptaannya dan telah dimulakan penciptaan manusia daripada tanah. Wujud Allah Taala fil insan bahawa sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala telah himpunkan pada insan ee uh, basaitul alam iaitu uh, terdapat padanya unsur-unsur yang uh, basit unsur-unsur ya, yang basit yang simple unsur-unsur yang uh, yang tidak murakkab iaitu yang bukan komposit ya dan juga yang murakkab terhimpun pada dirinya ee uh, yakni uh, secara yang yang jauhar apalagi yang disim ya, dan jasad terhimpun pada diri insan dan juga terhimpun juga pada diri insan eh ruhaniat dan jasmaniat ya terhimpun pada diri insan apa yang merupakan mubdiat iaitu cipta, ciptaan ciptaan uh, ciptaan yang bersifat original dan juga mukawinat yang tercipta terhimpun daripada ciptaan-ciptaan yang lain bal insan maka oleh kerana insan itu bi annahu bi wasatil alam hasala wa min arkanihi wa huwa al alam. Baik. Jadi insan pada satu sisi uh, adalah uh, dari segi konstitusi insan itu binaan insan itu ialah alam ya ialah alam uh, dan oleh kerana dia adalah pada pada saiznya ya, pada ukurannya kecil dan oleh kerana terhimpun padanya segala mm, segala kelengkapan dan segala unsur-unsur anasir alam ya maka ia adalah umpama sebuah mukhtasar daripada segala kitab yang namanya mukhtasar kepada kitab-kitab itu adalah apa yang lafaznya sedikit tetapi sangat luas maknanya ya insan itu lafaznya yakni ukurannya kecil tetapi maknanya ya yakni makna alam semesta itu terhimpun pada diri insan ya, kerana meskipun eh, lautan luas terbentang ya eh, meskipun eh, langit eh, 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 langit dan, dan dan hutan belantara dan eh, dan gunung ganang semuanya ini ya eh, jauh lebih besar ukurannya daripada manusia akan tetapi terdapat pada manusia amanah khilafah yang tidak terdapat pada yang selainnya akan tetapi terdapat pada manusia ya eh, himpunan segala makna ya meskipun dari segi jisim dan jirimnya kecil sedikit hatta kalau bumi itu pun ya, adalah umpama sebutir pasir ya umpama sebutir pasir kalau nak dibadat nak dibandingkan dalam dengan dengan alam semesta semuanya ya sepengetahuan insan sekarang akan tetapi yang sebutir pasir itu dan sebutir pasir daripada sebutir dalam sebutir pasir itu ya terdapat tujuan penciptaan alam semuanya ya, terdapat tujuan penciptaan alam semuanya. Ya, kerana pada kalbunya itu rahasia penciptaan alam semuanya. Fal insan hakaza huwa idha atabara bil alam. Ya, wa min haithu anna ja'ala min safwatin alam walubabuh. Oleh itulah bila kita katakan, bila mana kita ya, itibarkan manusia ni lah alam. Ya, dan oleh kata, kita katakan bahawa ia adalah safwah. Ya, ia adalah ia adalah yang yang saripati yang terpilih daripada alam ialah lubab-lubabnya ialah intinya ialah uh, ialah mutiara bagi alam tersebut dan ialah khulasah bagi alam tersebut ialah hasil daripada alam tersebut bahwa kazubdah minal mahid, mahqid yani ialah seperti a uh, seperti minyak sapilah kita panggil minyak safi yakni yang, yang dah apa grade yang tertinggi daripada minyak yang dimasak itu zubdahnya itu itulah insan daripada alam ya ini yang yang merupakan saringan daripada saringan ataupun kalau kita gunakan metafora yang lebih dekat dengan masyarakat Melayu kita ialah padi yang telah ditampi padi yang telah ditampi ya, ini ditampi sehinggalah terdapat yang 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 paling terbaik yang itu yang nanti akan dimasak nah maka insan itulah ya yang merupakan padi ataupun beras yang telah ditampi daripada alam itu it is the quintessence of the universe taib waduhun dan juga uh, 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 dikatakan sedemikian kerana فَمَا مِنْ شَيْءٍ إِلَّا wal insan oleh itu oleh kerana insan itu adalah alam asghar ialah mukhtasar bagi alam iaitu segala yang ada pada alam terdapat pada diri insan maka insan menyerupai apa pun dalam alam semesta ini dari satu wajah yushbihuhu min wajhin mesti ada uh, apa wajah persamaan di antara kita dengan uh, dengan apa apa bentuk apa-apa uh, juzuk daripada alam ini ya hatta bila mana dikaji oleh para uh, para pengkaji saintis moden bila mana mereka lihat uh, fenomena pada tahap DNA, mereka akan lihat ada persamaan di antara DNA manusia dengan DNA segala hidupan yang ber-DNA. Ya, sebab manusia itu adalah mukhtasar, dia adalah mukhtasar. Taib, fa innahukal arkan min haitsu ma fihi minal hararah wal burudah war rutubah wal yabusah. Ia adalah umpama rukun, ia adalah umpama empat unsur, api dan air dan udara dan tanah. Kerana pada diri insan itu ada hararah, ya, ada ada panasnya. Ya. Kita boleh rasakan saat demam kita ataupun tidak kita ada unsur panas dalam. Ada burudah, ada sejuk pada diri insan. Ada rutubah, ada sisi insan yang basah dan ada sisi insan yang kering, yang busa. Wakal ma'adin. Sementara kalau kita nak bandingkan insan dengan segala galian, minhay itu huwa jisim. Seperti mana ma'adin itu jisim, Uh, segala galian itu jisim, insan itu juga jisim. Yang ini bahagian daripadanya. Wakan nabat, insan juga ada ada wajah yang ia berkongsi dengan segala tumbuhan pula. Oleh kerana ins, pada diri insan terdapat uh, kuah uh, dan kuah annubuwah, nubuah an dan tawallud. Eh, tiga ini. Pada diri insan ada unsur nutrisi, yakni makan. Uh, makan ada unsur tumbuh, uh, dan ada juga pada dirinya unsur tawallud iaitu adanya generasi yang seterusnya. Jadi dia sama dengan tumbuhan dari segi tersebut. Wakal bahima. Seperti haiwan pula, seperti haiwan dan binatang yang lain pula min haitu ma yahissu wa yatawaham wa yatakhayyal wa yaltad wa yata'allam Allahu akbar. Dia sama seperti haiwan dan binatang yang lain, hidupan yang lain yang boleh bergerak kerana ia juga seperti mana mereka merasa, ia merasa. Mereka berderia, ia, ia berderia zahir. Mereka berwaham, ia juga berwaham. Mereka memiliki sifat takhayul, ia sifat memiliki sifat takhayul. Ha, mereka menikmati kelazatan, ia, ia juga menikmati kelazatan. Mereka merasa sakit, ia merasa sakit. Maka sabuk. Ha, dan juga seperti binatang yang buas. Hmm. Binatang yang buas, ha, umpamanya seperti rimau dan uh, ima, uh, rimau dan uh, dan apa uh, dan singa dan yang sebagainya itu ya uh, dia memiliki uh, uh, sifat, uh, apa uh, sifat teradab dalam dirinya seperti mana dan insan juga terdapat pada dirinya ada sisi syaitaniyah ya. sama ada ditumbuhkan ataupun tidak sama ada dipelihara dijaga atau tidak uh, iaitu terdapat pada pada diri insan itu potensi minhaithu mayghwi <coughs> wa yudil Insan juga menyesatkan, ya. Insan juga, uh, insan juga uh, menipu, berbohong, berdusta, berjanji dan tidak ditepati sifat-sifat syaitaniah, ya boleh jadi terdapat pada diri insan selain sifat-sifat takabur, uh, sifat ujub, sifat hasad dan sebagainya itu. Wa alaikum salam. Pada sisi-sisi yang lain, ia juga seperti malaikah. Wakal malaikah. Uh, kenapa dia seperti malaikah? Minhaytumah yarifullah. Ya oleh kerana dia mengenali dia memiliki makrifatullah dan juga ia menyembah Allah dengan rela ya dan juga uh, dan juga uh, dari segi uh, mengikuti uh, mengikuti uh, akhlak yakni mengikuti sikap dan sifat Allah Subhanahu wa taala pada kadarnya yang dapat ia ikuti uh, seperti mana yang Imam Al-Ghazali tuliskan dengan lebih Uh, dengan lebih terperinci dan mendalam dalam karyanya Al Maqsad Al Asna fi Syarah Asmaillahil Husna yang mana dalam uh, kitab tersebut Imam Al Ghazali memberikan uh, penerangan berkenaan setiap satu daripada sifat-sifat Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang 99 itu dan kemudian menyatakan bahagian daripada takhalluqnya ya bagian daripada takhalluq yang dapat insan jalankan bersesuaian dengan sifat Allah Subhanahu wa taala yakni sesuai sekiranya kalaulah hadis itu sabit ya bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan takhallaku bi akhlaqillah berakhlaklah kamu seperti akhlak Allah Subhanahu wa taala kecuali yang beberapa iaitu sifat-sifat jalalnya tidak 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 dapat kita Uh, tidak dapat kita berperi dengannya Kerana sifat-sifat jalannya adalah hak milik mutlaknya yang barang siapa manusia yang mengambil daripadanya ya uh, pastikan uh, dibinasakan akan tetapi sifat-sifat seperti rahim eh, seperti sifat rauf, uh, latif ya eh, dan sebagainya itu ada kadarnya yang dapat insan berakhlak dengannya nah, jadi insan seperti malaikat dalam hal tersebut dan insan juga adalah seperti lauhil mahfuz eh, insan itu adalah seperti lauhil mahfuz iaitu min haitsu ja Allah majma'al hikam kerana kalbunya rohnya itu adalah tempat perhimpunan segala hikam yakni segala kebijaksanaan Allahu akbar allati katabaha fihi ala sabilil ikhtisar iaitu yang dicatatkan dalam kalbu manusia itu secara mukhtasar ya, bukan secara lengkap dan sempurna seperti mana yang terdapat pada lauh yang ini kerana lauh adalah ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala yang sangat mulia dan agung yang tercatat padanya segala suratan takdir tetapi lauh yang yang memberikan insan itu adalah yang menghimpunkan uh, pada kadar kemampuannya ya, kerana uh, insan itu sendiri satu dengan yang lainnya berbeza-beza martabat dan pangkat dan darjat dari segi kemampuannya untuk menanggung segala hikmah nazariyah dan segala hikmah amaliyah. Taib. Hmm. Faqad dzakara ba'dul hukama fi badanil insan arba'ati hikmah. sebahagian daripada hukama, daripada para filosof mereka dapat menghimpunkan pada tubuh dan jasad manusia 4000 hikmah. 4000 hikmah. ini apa, merujuk kepada jasadnya. Wa fi nafsihi qariban min dan pada sisi yang tidak terlihat nafsunya dirinya itu ya, juga ya, lebih kurang 4000 hikmah terdapat padanya ha, dan insan juga selain daripada lauh juga adalah menyerupai kalam ha, kenapa ia menyerupai kalam sebab kalam itu ma bi kalamihi suwarul asya' kalam ya, itu yang memainkan peranan sebagai mensabitkan gambaran sesuatu ya pada lauh tetapi kalau manusia yang dikatakan ia bersifat seperti kalam adalah kerana manusia dengan kalamnya boleh mensabitkan, boleh mengisbatkan, yakni menerapkan kepada kalbu manusia yang lain ya, suwarul asyak, gambaran segala sesuatu. Khususnya para muallimun. Para muallimun adalah umpama kalam ya, kerana mereka memindahkan makna daripada diri mereka, daripada kalbu mereka, daripada sadar mereka kepada ya mereka adalah kalam uh, Allah Subhanahu wa taala di atas muka bumi menyampaikan makna ya kepada kalbu yang menerimanya uh, kama anna al kalam uh, seperti mana kalam yusbitul hikam ia mensabitkan hikam uh, kebijaksanaan pada lauhil mahfuz walikaunil insan ya dan oleh kerana pada diri insan itu terdapat uh, kelengkapan yang pelbagai maka Allah Subhanahu wa taala menyatakan Inna khalaqnal insan. Kami ciptakan insan ini daripada nutfah. Daripada gabungan, daripada saripati. Yang pelbagai. Amsyaj. Ini mukhtalat. Yang ini yang, yang bercampur. Mizajnya. Zahirnya dan batin. Ay mukhtalatah min kuwa asyak mukhtalifah. Iaitu Allah Subhanahu Wa Taala himpunkan pada diri insan itu akan akan sebuah uh, takhlid iaitu gabungan daripada segala sesuatu pada diri insan segi dari segi unsur-unsurnya dan sifat-sifat walikaunil alam wal insan oleh kerana pada bila mana kita dah tinjau apa perenggan-perenggan ini uh, kita tak ketahui bahawa insan dan alam itu uh, mutasyabih yakni menyerupai satu dengan yang lainnya kalau kita iktibarkan e maka dikatakan al insan alamus saghir manusia itulah alam yang kecil. man is the microcosm. man is the microcosmos. Uh, microcosmos. Kosmos yang mikro. Sedangkan alam, insan kabir. Alam pula adalah uh, makrokosmos uh, ataupun man writ large. Uh, itu, uh, itu alam. Walidhalika qala Allah Ta'ala. Oleh itulah diisyaratkan dalam firman Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ma khalqukum wala ba'athukum illa ka nafsin wahidah penciptaan kamu itu dan juga kebangkitan kamu nanti yakni bila mana kami bangkitkan kamu pada hari kebangkitan tidaklah ia uh, uh, kecuali seperti menciptakan satu diri sahaja nah, jadi alam semuanya ini, ini seperti satu diri dan manusia itu adalah uh, miniature ya ada apa ada ada apa reality risk small ya Walau makan aku lu murakab min asya muktalifah yahsul bijtimahin ma'na nalai sabi mawjudin fihin ala infiradihin dan oleh kerana dikatakan bahawa murakabnya sesuatu, yakni tarkibnya sesuatu, uh, umpamanya tarkibnya penunggang di atas kuda atau tarkibnya uh, intan di atas uh, di atas uh, batu yang dijadikan cincin dan tarkibnya seperti mana kita kita gaulkan dalam acuan sebuah kuih itu ya akan menghasilkan ala sesuatu yang berbeza daripada infiratnya, daripada terpisahnya satu dengan yang lainnya yang umpamanya kalaulah apa kuda itu kuda itu tidak ada tidak ada yang menunggang maka tidak dapat dilaksanakan apa yang dia dapat lak dilaksanakan dengan dia ditunggang oleh penunggang yang handal. Seperti mana penunggang tidak mampu melakukan apa yang ingin lakukan tanpa ia menunggang kuda tadi. Seumpama batu permata ya, eh, yang kalau dia bersendirian dia indah tetapi akan bertambah indah ia bila mana dia menata uh, menata sebuah apa sebuah uh, uh, rantai ataupun dia dijadikan sebahagian daripada perhiasan taj ya, eh, iaitu Uh, crown uh, yang yang terdapat pada uh, mahkotanya uh, mahkota raja uh, maka seperti itulah ya uh, dan juga dicontohkan di sini kal murakkabat minal adwiya seperti mana bila kita tarkibkan akan uh, uh, ubat-ubatan ini kita gabungkan beberapa beberapa perkara yang bermanfaat bila mana dia dijadikan dalam suatu uh, suatu mas apa, apa apa ubat yang dimasak maka hasilnya berbeza dengan dia sendiri atau ataimah atau makanan, iaitu bawang putih, bawang merah dan halia sendirinya ada rasanya sendiri. Tapi bawang putih, bawang merah yang yang ditumis, kemudian ditambahkan serai dan ditambahkan beberapa unsur-unsur yang lain, hasil masakannya berbeza dengan kalau kita makan satu <tuh> dan satu dan satu dan satu yang lain itu. Ya, katalika fi nafsil insan, hasala. makna laisa. Fisai min maujudatil alam. Oleh itulah, selain daripada ia memiliki wajah yang sama di antara ia dengan alam, tetapi tarkib manusia memiliki satu sisi atau beberapa sisi yang tidak ada terdapat pada alam. Jadi manusia seperti alam, tetapi dia lebih istimewa daripada alam pada satu sisi. Ya, dari segi gabungannya itu kerana tak ada satu tak ada satu makhluk dalam alam ini yang menghimpunkan pada dirinya alam. Ya. Kita kata tadi ada wajah tasbih dengan segala sesuatu. Tetapi ada wajah yang dari segi tarkib manusia dia berbeza dengan segala sesuatu. Ialah yang ditaksiskan untuk yang dikhususkan untuk tugas khilafah Allah Subhanahu wa taala di atas muka bumi. Baik dan itulah yang dimaksudkan wa dzalika ma'na huwa ma yaqtasu bihi min khasa'isihi. Oleh itulah manusia ini jadi ciptaan Allah Subhanahu wa taala yang istimewa diistimewakan ia oleh Allah Subhanahu wa taala allati biha tamayyaza ia ya, ia memiliki kedudukan yang khusus berbeza dengan yang selainnya ya Allah Allah ha? dan juga terdapat pada insan itu beberapa haiat ya ha? haiah ha? terdapat beberapa haiah yakni beberapa ciri pada diri insan itu yang khusus ya tapi khususiah yang terdapat pada diri insan ini bukan, bukanlah bukanlah seperti maksudnya kita sebut pasal pasal akalnya rohnya kalbunya bahkan ya ada beberapa hasil-hasil yakni -hasil yang keunikan manusia keunikan manusia yang menambahkan keindahannya antaranya terdapat padanya rambut ya terdapat padanya rambut dan juga terdapat padanya alam alzafar iaitu apa tu kukunya alisnya, kemudian pada jasadnya juga dicatat yakni insan itu bukan sahaja batinnya istimewa batinnya yang terlebih istimewa tetapi untuk zahirnya menanggung eh, yang batinnya yang zahirnya itu juga dijadikan Allah Subhanahu wa taala dengan ciri-ciri khas eh, dengan ciri-ciri khas antaranya ia ialah yang, yang berjalan tegak eh, ialah yang berjalan tegak ialah yang makan dalam keadaan tegak eh insan uh, di diberi diberikan, uh, diberikan khususnya uh, antaranya adalah uh, az-zahak ad uh, pada pada insan terdapat uh, sifat tertawa uh, sifat tertawa terdapat padanya yakni tertawa dengan niat ya kalau dikatakan uh, dubuk itu uh, atau hayin bila dia ketawa uh, sukar kita nak pastikan adakah dia ketawa sebab sesuatu itu kelakar ataupun itu hanya bunyi yang menyerupai ya, tertawa al-hayak sifat malu terdapat pada diri insan dan juga apa, apa, yang lebih istimewa lagi yakni yang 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 ini yang umum biasa tadi katakan ya terdapat pada diri insan keindahan senyuman terdapat pada diri insan beberapa keistimewaan keistimewaan yang lainnya ya. sesuai ya untuk menjadi raja yakni untuk menjadi khalifah Allah di atas muka bumi yang segalanya ditak ya eh, buatnya betapa besarnya rahmat Allah Subhanahu wa taala ke atas insan. Ya betapa besarnya kurniaan Allah terhadap wahai insan, ya. Allah Allah dan juga eh, kata sawuril ma'qula. Ya. dan jadi lebih istimewa daripada itu yang merujuk kepada jauhar eh, yang ya yang tidak terlihat, ha. Eh. Yaitu roh eh, kita. Kerana roh kita memiliki ke kemampuan tasawur al ma'kulat menggambarkan segala ma'kulat dan juga pada diri insan dengan kuah amilahnya pula ya dia boleh mencipta istinaat ya, mencipta asinaat. kan ya, jadi mencipta uh, perkara yang seni-seni ya dia dia membuat rumah uh, dia membuat peradaban mungkin setengah daripada uh, macam mana Prof. atas pernah menarik perhatian dia kata setengah daripada golongan haiwan ya seperti mungkin uh, beaver memerang ke itu uh, ni yani, uh, yang boleh buat uh, hasil apa hasil yang menariklah dari segi empangan ataupun kita katakan kita lihat yang terhasil menarik daripada uh, ciptaan lebah uh, dan juga uh, semut dan sebagainya daripada tempat tinggal mereka sama ada mereka lakukannya dengan sedar ataupun tidak ya tapi manusia Allah Subhanahu Wa Taala ya perhatikan bagaimana sejak daripada abad datang ke zaman Allah Subhanahu Wa Taala menyatakan. Jadi sekiranya mereka bersyukur maka itu nikmat. Antaranya mereka membuat tamadun-tamadun yang telah terhasil dengan segala artefaknya, dengan segala hasil artefaknya. Antaranya artefak dari segi aksara penulisan, antaranya bangunan-bangunan, mercu tanda, the wonders of the world seperti piramid ya seperti uh, tamadun uh, apa di balik gua dan sebagainya itu ya ini semuanya dari sinaat ya waqtisabul akhlak dan lebih daripada itu manusia Allah Subhanahu wa taala ciptakan dengan kemampuan untuk mencapai akhlak yang mulia dan yang terpuji ya moga moga Allah Subhanahu wa taala jadikan kita daripada insan uh, yang mensyukuri segala nikmat yang Allah beri kepada kita ini ya yang menyedari ke, keberhutangan kita kepadanya, ya, keberhutangan budi, diri dan daya. Dan kemudian menjadikan kita makhluk Allah Subhanahu wa taala yang melaksanakan tuntutan amanah yang Dia kurniakan kepada kita. Ya Allah, ya Tuhan kami, ya betapa besarnya nikmat yang Kau kurniakan kepada kami. Betapa banyaknya daripada segala nikmat yang manusia nikmati, ya, di atas muka bumi ini. Kita lihat ya, bagaimana ya kopi dan segala bijinya yang yang ditanam dan kemudian dipindahkan daripada satu tempat kepada tempat yang kita nikmatinya sebagai hidangan panas. Kemudian Allah Subhanahu wa taala ilhamkan manusia untuk menambahkan kenikmatan kehidupannya. Manusia tidak hidup di atas muka bumi ini sekadar memenuhi memenuhi perkara yang yang paling asas seperti makanan, pakaian dan tempat tinggal atau tempat berteduh. Bahkan kita lihat setiap satu daripada daripada eh, departemen tersebut ya manusia jauh melangkaui ya, makhluk yang lain manusia dari segi makanan ya mengenal teknik-teknik seperti merebus seperti memanggang ya menggoreng ya, menyimpan ya, menggabungkan pula daripada segala rempah ratus ya, dan menciptakan hidangan yang enak-enak manusia daripada daripada pakaian ya mengambil sutra daripada segala ulatnya dan mengambil apa kain uh, kekabu daripada pokoknya dan kemudian diciptakan pula barang-barang sintetik daripada itu uh, dan manusia terus-menerus ini mengembangkan kehidupannya ya termasuklah membuat tempat tinggal uh, dengan uh, dengan ilmu seni bina yang kemudian diasaskan dan dikembangkan segala semuanya ini daripada taskhir Allah Subhanahu wa taala kepada kita ya tabi ai ala rabbikum sebenarnya nikmat Tuhan yang manakah yang kau dustakan? Nikmat Tuhan yang manakah yang kau dustakan? Daripada segala pepohon yang Allah Subhanahu Wa Taala ciptakan. Ada buah-buahan daripada pohon yang menjalar, ada buah-buahan daripada pohon yang berakar umbi, yang berakar tunjang, ada daripadanya segala pohon yang yang ia nikmati, rimbunan daunnya yang ia berteduh di bawahnya. Insan menikmati Uh, mandi di sungai-sungai uh, ini anak-anak sungai dan Kuala ya membangunkan penempatannya membangun istana sebahagian daripada mereka betapa besarnya nikmat Allah Subhanahu Wa Taala pada kita ya what uh, a great show dan Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada kita ini ya, sebab itu kata uh, kata Friedrich Nietzsche ya, walaupun metafiziknya telah yakni telah dihamparkan daripada segala sesuatu dan ya, telah dihamparkan daripada segala sesuatu tapi satu perkara yang menarik ya, Friedrich Nietzsche pernah nyatakan bahawa kita hendaklah menjalani kehidupan kita ini ya, sebab beliau membayangkan suatu metafizik yang mana keadaan dunia ini sentiasa berulang sebenarnya ha, dia kata carilah kamu uh, satu kehidupan yang mana di di penghujung kehidupanmu akan kau bangkit ya, dan memberikan standing ovation ya, dan katakan sekali lagi ya, sekali lagi Again, again, gitu. Tapi kalau manusia yang Muslim, ya, manusia yang Muslim, dia akan merasakan lebih lagi daripada itu, ya, kerana dia menyaksikan, menyaksikan kemurahan Tuhan di sebalik alam ini, ya, kemurahan Tuhan nya, Tuhan nya sebalik alam ini, keindahan Tuhan nya di sebalik alam ini, kebaikan, keluhuran Tuhan nya ya, di sebalik alam semesta ini, ya. Dia akan rasakan ya kelembutan dan kesantunan tuhan terhadapnya. Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kita tempoh yang cukup panjang untuk kita merenungkan alam semesta ini untuk kita sampai kepada kesimpulan kesimpulan bahawa Ia bukan diciptakan sia-sia untuk kita sampai kepada kesimpulan ya, ya sebenarnya yang terlebih layak ya seperti mana kata Syaikh Hamzah Yusuf mungkin dalam salah satu daripada klip yang yang mungkin telah uh, tersebar luas dikatakan alam semesta ini umpama simfoni umpama simfoni susunan segala maujudat dan maratib yang begitu indah tiadalah yang yang apa yang uh, apa tiadalah yang yang layak untuk kita lakukan sekurang-kurangnya kecuali dengan uh, yang ini kalau dalam bahasa uh, konserto untuk kita bangun ya, uh, dan memberikan standing ovation ya, uh, kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Subhana Rabbina, ya. Subhana Rabbina, Maha Suci Tuhan kita, ya. Maha Suci Tuhan kita, Maha Pemurah Tuhan kita. Dan para anbiya, para aulia apabila mereka menyedari akan segala hal ini, bertambah lagi syukur mereka kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, bertambah lagi kesimpulan mereka, ya, ma khalaqta hadza batila. Tidak kau ciptakan ini sia-sia wahai Tuhan, eh, Tuhan kami. Subhanak Maha Suci Engkau. Baqina azabanna, selamatkanlah kami ya, daripada api neraka dan kalau dunia ini yang bersifat sementara yang sarabi sifatnya di yang terdapat padanya uh, uh, terdapat padanya uh, uh, apa perhiasan uh, dan dan uh, dan tipu daya uh, syurga yang Allah Subhanahu wa taala janjikan itu jauh lebih indah ya. syurga yang Allah Subhanahu wa taala janjikan uh, jauh lebih indah jadi moga-moga seperti mana Allah Subhanahu Wa Taala telah berlaku ihsan kepada kita, semoga kita dapat berlaku ihsan kepada Tuhan kita. Dalam erti kata melakukan segala sesuatu dalam keadaan sedar bahawa ia menyaksikan kita atau tidak pun kita berada dalam keadaan pengetahuan itu terdapat pada diri kita bahawa ia menyaksikan kita atau bahawa kita menyaksikan ia yang lebih tinggi lagi daripada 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 ihsan. Ya moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala jadikan kita daripada golongan yang Allah Subhanahu Wa Taala hiaskan dengan segala fadail, dengan hikmah uh, nazariah, hikmah amaliyah. Allah kurniakan kita sifat ifah, Allah kurniakan kita sifat syajaah. Allah Subhanahu Wa Taala jadikan kita ya, daripada golongan yang dikasihi. Ya, wallahu a'lam. Alafu saya mohon maaf hari ini kita dah sampai tujuh setengah waktu kita. Uh, jadi mungkin tak sempat untuk kita baca kalam Imam Haddad pada malam ini insyaallah pada malam esok kita kita akan selain daripada sambung bacaan tafsir an nashatain dan tahsil sa'adatain kita akan bacakan barang sedikit pun hat, hat walau sedikit pun daripada kalam Imam Haddad moga-moga ya, Allah Subhanahu wa taala berkati hari-hari yang masih berbaki dari dan malam-malamnya daripada bulan Ramadan ini jadikan ia bulan Ramadan yang yang sangat dan syarat dengan barakah pengampunan maghfirah dan rahmatnya semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita daripada graduan yang berhasil yang berjaya daripada madrasah Ramadan tahun ini kita berhasil menjadi muttaqin dan mukminin dan mukhlasin ala hadhih niyyah niyatin salihah wa ila hadratin nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bisirril fatihah bismillah Baik, Faizul. Fadal. Baik, Alhamdulillah. Terima kasih Ustaz Mudin atas sesi sebentar tadi. Jadi insyaAllah semoga-moga kita semua mendapat manfaat dengan ilmu yang telah disampaikan oleh Ustaz Mudin dan mencuba memperbaiki diri kita apa, di akhir-akhir Ramadan ni. Jadi insyaAllah semoga apa Allah terus memberkati guru kita Ustaz Mudin agar terus dapat apa, menyampaikan ilmu-ilmu yang bermanfaat untuk kita semua insyaAllah. Uh, selepas so ini adakah kita akan sambung untuk kelas risalah bang? Malam ni uh, tidak. Uh, risalah hanya hari Sabtu, Ahad dengan Isnin. Sabtu, Ahad hmm. dan Isnin sahaja. Eh? Baik, hmm. jadi ini insyaAllah uh, kalau tak ada apa-apa lagi kita akhiri majlis kita pada hari ini dan kita akan bertemu lagi esok pada jam yang sama, 11.30. Dan pada esok petang pukul 3 kita ada juga uh, untuk kitab uh, ما إن شاء الله. يا خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام ورحمة